Madrasah Tahfiz di Sungai Petani di Kedah, iaitu Murtada Dakwah Center ataupun MADAT. Dan sekarang saya nak bercakap mengenai zakat di Kedah. Bagaimanakah zakat di Kedah ini menyantuni asnaf ataupun golongan yang memerlukan di daerah Sikh terutamanya. Dan saya sangat berbesar hati sekali lagi saya dijodohkan untuk bersama dengan Datuk Sheikh Zakaria Osman, Ketua Pegawai Eksekutif Lembaga Zakat Negeri Kedah. Kalau sebelum ini Datuk datang ke set Selamat Pagi Malaysia di Angkasapura Kuala Lumpur, sekarang saya datang ke tempat Datuk. Dan kali ini kita nak bercakap betul-betul mengenai zakat dan juga bagaimanakah pengurusan zakat terutamanya dalam memberi fokus kepada pembangunan untuk penduduk dan juga masyarakat di Sikh Kedah. Mungkin dalam konteks zakat di Sikh ini, secara spesifik di Sikh, bagaimana pengurusan zakat untuk daerah Sikh ini? Datuk, silakan. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan selamat pagi. Seperti mana yang sebutlah, hari ini kita jodoh di Sikh. Di Sikh. Sebelum ni kita pergi ke bawa cerita Kedah, termasuk Sikh, pergi cerita di Kuala Lumpur. Betul. Orang Sikh dah juga dengar. Tapi hari ini kita bersiaran di Sikh. Terima kasih bagi pihak Lembaga Zakat Negeri Kedah kerana sudi memberi ruang kepada Lembaga Zakat Negeri Kedah untuk bercerita, berkongsi mengenai dengan penglibatan Lembaga Zakat Negeri Kedah dalam pembangunan asnaf dan agihan yang berkaitan dengan orang Sikh. Pertama sekali, suka saya maklumkan bahawa pada tahun 2021 tahun sudah, kita kutipan zakat di daerah Sikh 1.2 juta. 1.2. Tetapi agihan zakat di daerah Sikh tahun lepas 5.9 juta. 5.9 juta. Kita kutip tadi 1.2. Tapi kita agih 5.9. Mana datang lagi 4 point daripada agihan-agihan zakat di daerah-daerah lain yang kita bawa ke Sikh? Kenapa kita agih tinggi di Sikh? Sikh sebahagian daripada daerah yang memerlukan sentuhan lembaga zakat dalam bentuk segera dan jangka panjang. Jadi kalau sebab itu, kalau kita sebut dalam syariat zakat, kalau orang Sikh tak bagi zakat kepada lembaga zakat, agensi yang ditetapkan oleh Allah sebagai agensi kutip dan agih, maknanya orang Sikh kalau agih sendiri dia dapat berapa? 1.2 juta. 1.2 ajalah. Sebab itu zakat ini mesti diselaraskan oleh satu agensi. Jadi zakat Allah bagi dah tanggungjawab kepada kita. Kita akan agih dalam tempoh semasa dan kita tahu di mana keperluan rakyat pada waktu itu. Satu. Yang kedua, sebagai contoh lagi, tahun ni kita down tahun 2022. Kutipan zakat di daerah Sikh mencecah 220,000. Tetapi agihan Sikh di daerah Sikh sekarang sudah mencecah 620,000. Dalam 3 bulan pertama. Dalam 2 bulan, bulan, 2 bulan pertama. Okay, sebab kita baru lagi dalam bulan 3. Okay. 2 bulan. Satu benda yang menarik yang saya dapat dalam benda yang kita perlu kongsi dengan semua orang ramai. Zakat, kita ada penerima bantuan di seluruh Kedah 16,000 orang. Setiap bulan. Yang setiap bulan ni kita nak kena bagi cash lebih kurang 6 juta. Di daerah Sikh kita ada penerima bantuan bulanan 1,046 orang setakat pagi ni. 1,046 orang ini melibatkan 260,000 ringgit sebulan. Sebab itu tugas zakat apa dia? Memastikan bahawa tidak ada insan-insan atau manusia yang perlukan sentuhan zakat supaya tidak kelaparan. Pertama tadi saya sebut kita ada bantuan bulanan di daerah Sikh 1,046 orang. Yang kedua, di daerah Sikh sama dengan daerah lain, kita ada 30 pusat bekalan makanan. Jadi lapang dia boleh fee yang boleh memberi manfaat kepada 900 orang sebulan. Itu jangka pendek. Dalam jangka panjang, Lembaga Zakat telah menjadikan Sikh ni salah satu daripada daerah. Kalau jangka panjang ni orang buat apa? Cerita Pak saya mengaji lah. Pendidikan lah. Pendidikan. Jadi, daerah Sikh kita telah pilih sebagai salah satu hub pendidikan Lembaga Zakat.
kerana sesuai dengan iklim geografi dia yang berpotensi untuk dibangun, sesuai untuk pendidikan. Kita ada satu komplek pendidikan yang kita ambil alih satu sekolah agama yang kita boleh tempatkan lebih kurang 200 pelajar. Miskin di daerah Sik dan sedang berjalan di daerah Belantik lebih kurang dalam 20 minit daripada tempat ini. Yang kedua, jangka masa panjang ialah kita telah mulai proses pengambilan tanah seluas 50 ekar yang kita akan jadikan sebagai komplek pendidikan asnaf di negeri Kedah. Terletak lebih kurang dalam 3 km daripada Tasik yang kita sedang duduk ini. Jadi saya jangka dalam masa 4-5 tahun akan datang, lembaga zakat Sik akan menjadi salah satu daripada daerah hub pendidikan asnaf. Bila hub pendidikan asnaf ni, dia melibatkan 8 asnaf. Fakir, miskin, mu'alafnya, kesemuanya kita akan bangunkan pendidikan di bawah lembaga zakat ke arah membangunkan pendidikan asnaf, dan kita pilih lembaga apa nama daerah Sik sebagai daerah hub pendidikan kepada lembaga zakat. Jadi kita, kalau daripada penerangan Datuk, ada dua orang kata serampang dua mata lah. Pertama, untuk menyelesaikan isu jangka masa pendek. Maksudnya, keluarkan mereka daripada kesusahan pada waktu itu. Yang kedua, untuk memberikan mereka satu bekalan untuk mereka terus bergerak untuk masa hadapan. Jadi selepas daripada tahun 2022 yang kita akan berbaki lebih kurang dalam 10 bulan lagi, apakah jangkaan zakat Kedah untuk daerah Sik ini? Kalau pada tahun 2020, 5.9 juta, pada tahun ini berapa? Dalam data kita, kutipan saban tahun dia meningkat. Tetapi dalam angka jumlah yang kecil. Tetapi agihan meningkat dalam jumlah yang agak besar. Sebagai contoh, tahun lepas 5.9. Tahun 2020, lebih kurang dalam 4 poin lebih. Jadi, kalau duk jangka PKP ini berlarutan dengan keadaan ekonomi tak stabil, di antara daerah miskin di Kedah yang agak mundur dengan rakyat dan landscape-nya itu, maknanya kita perlu satu suntikan yang besar daripada lembaga zakat. Sebab itu, saya juga ambil kesempatan ini, di antara perkara yang akan dibuat segera oleh lembaga zakat selepas pada ini ialah apabila kita diberi kebenaran oleh MAFI, Kementerian Pertanian dan Industri Makanan, telah melantik, diberi zakat telah dilantik sebagai peneraju sawah skala besar di negeri Kedah. Jadi, di antara tugas dan peranan yang kita akan ambil ialah memastikan tanah-tanah yang terbiar di daerah Sik akan kita bangunkan sebagai estet padi dengan modal kesemuanya didahulukan oleh lembaga zakat. Jadi sekarang ni orang dah tak minat nak buat sawah, buat benang lagi dah. Betul. Jadi dengan kebenaran yang diberikan oleh MAFI, saya amat yakin Sik di antara pilot projek kita ialah bagaimana nak bangunkan balik sawah-sawah yang terbiak di daerah Sik. Ya. Sik pun merupakan satu daerah yang paling besar di Kedah. Keluasannya lebih daripada 1,600 km persegi. Dan juga pelbagai sebenarnya sumber ekonomi yang ada di sini. Cuma apabila kita bercakap mengenai lembaga zakat, pihak pengurusan zakat yang berdepan dengan pelbagai ragam manusia daripada asnaf dan mereka yang memerlukan ini, mungkin isu sekarang adalah isu dari segi macam mana untuk meyakinkan orang bahawa lembaga zakat ini merupakan satu pengurusan yang kompeten untuk menguruskan zakat. Sebab apa? Kita banyak dengar Datuk, dekat media sosial, banyak yang mengecam sebenarnya lembaga zakat ataupun pihak pengurusan zakat. Sebab apa? Kerana birokrasi disebabkan oleh pihak yang meminta itu lambat mendapat bantuan dan sebagainya. Bagaimana pihak pengurusan zakat orang kata counter isu itu kembali? Okey, ini menarik. Kita di negeri Kedah, sejak 2018, kita di Kedah ni kita ada, kita belajar daripada isu inilah. Kita ada 258 masjid. Lembaga zakat telah melantik setiap masjid wakil zakat di qaryah masing-masing. Maknanya qaryah ni akan ada wakil zakatlah. Jadi apa peranan, apa tugas dan tanggungjawab yang kita minta supaya bersama dengan kita? Penerima pemohon-pemohon bantuan di qaryah ini, mereka hanya perlu pergi berjumpa penolong amil di masjid saja.
Tak kan cari masjid tak jumpa kot. Ah, itulah. Itu betul. Ah, jadi pi di masjid, orang semua kenal dan semua ada gambar di masjid. Penolong amal kawasan ni nama apa? Minta borang, dia akan bantu untuk isi semua maklumat dan serah kepada penolong amal itu saja. Itu saja. Habis. Penolong amal berurusan dengan lembaga zakat. Permohonan diterima atau ditolak, penolong amal yang orang pertama yang tahu. Ya, ya, ya. Jadi dan dia akan tahu dia dalam kampung ni ada siapa. Ya. Sebenarnya itulah Datuk eh. Sebenarnya banyak sebenarnya kebaikan yang ada pada lembaga zakat ataupun pihak pengurusan zakat. Cuma itulah manusia sebenarnya dalam satu kertas putih itu titik hitam juga yang akan nampak dan saya yakin sebenarnya kita akan terus berusaha untuk memadamkan titik hitam itu. Terima kasih banyak-banyak Datuk. Kita ada itu saja kesempatan untuk kita bercakap mengenai zakat Kedah yang untuk membantu asnaf di terutamanya di daerah Sik. Terima kasih banyak-banyak kepada Datuk Syeh Zakaria Osman Ketua Pegawai Eksekutif Lembaga Zakat Negeri Kedah bersama-sama dengan kita. Terima kasih banyak-banyak Datuk. Baiklah kita berehat seketika. Kita kembali selepas ini tetapi saya akan kembali bersama dengan Syafiqah.